Terima kasih sudi hadiahkan lagu. Okey, lepas ni kita ada Dato' Tuan Farouk bersama dengan isteri. Sebab saya nak rehat sekejap. Bagi calon rehat sekejap. Okey, Dato' Farouk. Dato' kan? Amin. Dato' Farouk dan juga isteri. Mainlah. Boleh? Sama-sama lah. Silakan. Ataupun Dato' Saiful. Okey, kita suruh dulu muzik teruskan. Dan kita ada penyanyi undangan. Balut mana ya? Kering tekak lah. Okey. Wawa pun ada. Boleh Wawa naik. Okey, kita persilakan. Okey, lepas ni Wawa nyanyi. Kita ada penyanyi undangan, kita persilakan. Kam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Lepas ni lah. Kak Nurul. Sedap suara Kak Nurul. Ya? Sekejap masuk. Sekejap. Off kan? Off. Okay, terima kasih mana yang dah menonton live saya. Ya, Arif. Hai. Majlis apa sempena hari lahir Datuk K? Okay. Terima kasih. Okay. Ustaz Arif, yes. So, okay. Bye-bye semua. Terima kasih yang dah menonton. Bye. Kita jumpa lagi ya. Okay. Bye. Good night.